Dalam video ini, cikgu akan menerangkan teknik menjawab soalan bahagian A. Bahagian A jumlah markah adalah 20 markah. Semua soalan perlu jawab dalam bahagian ini. Pastikan kita perlu tulis pilihan jawapan anda pada halaman yang ditetapkan kita tengok soalan yang pertama. Diberi bahawa P berubah secara langsung dengan Q. Dan P bersamaan dengan 12 apabila Q bersamaan dengan 4. Ungkapkan P dalam sebutan Q. Bentuk ubahan dia adalah P berubah secara langsung iaitu persebelahan dengan P. Tanda alpha ini tukarkan kepada sama dengan K. Lepas tu Q. Kita gantikan nilai P dari soalan 12. Dari soalan juga ada Q. Maklumat Q adalah 4. Kita carikan nilai K. 3. 3. P sama dengan 3 Q. Jawapannya adalah A. Diberi bahawa Y berubah secara langsung. Kita tuliskan bentuk ubahan. Y berubah secara langsung. Kalau langsung, artinya kita perlu tulis persebelahan dengan Y. Bagi punca kuasa 2Z. Jadi punca kuasa 2Z kita tuliskan dia dalam bentuk ini. Dan secara songsan. Jadi secara songsan adalah perlawanan. Jadi per kuasa 3X. Jadi X kuasa 3. Sekarang kita semak Nilai M dan nilai N ini, dia tuliskan dia dalam bentuk indeks. Jadi, tiga ini sudah dalam bentuk indeks. Tapi, yang punca kuasa dua ini belum dalam bentuk indeks. Jadi, kita perlu tulis semula supaya dia dalam bentuk indeks, iaitu punca kuasa dua artinya dia adalah sesuatu yang satu per. Tapi, satu per apa? Satu per dua. Kalau dia punca kuasa 3, artinya 1 per 3. Sekarang 1 per 2. Punca kuasa 2, 1 per 2. Per X kuasa 3. Ini 1 per 2 untuk M. 3 untuk N. Jadi untuk soalan yang ini, jangan kita fikirkan, oh dia adalah per. Nanti kuasa 3 ini saya perlu letak negatif. Kalau saya mau jadikan dia negatif, cara kita tulis lain ah, kan? tengok. Y perubah. Y alpha Z kuasa 1 per 2. Jadi sekarang saya tidak mau tulis per, saya tuliskan dia S pergi ke atas. Kalau S mau pergi ke atas, kita perlu simpan tanda per ini. Jadi tanda negatif dekat sini. 3. Dalam keadaan ini, Barulah nombor indeks dia adalah 1 per 2 dan negatif 3. Tapi, berdasarkan soalan ini, mana satu bentuk yang dia nak? Bentuk yang masih ada per ke bentuk yang tiada per? Masih ada per. Ya, kalau masih ada per, kita perlu tengok bentuk yang masih ada per. Jadi, parulah sekarang kita tuliskan jawapan kita. Jawapan bagi M adalah satu per 2. Jawapan bagi N adalah tiga. Jangan pilih negatif tiga. Jadi, jawapan dua dan tiga. Jawapan dua dan tiga kita pilih. Soalan nombor tiga. Rajah satu menunjukkan segi empat P dan Q. Dilukis pada suatu sata cap Segi 4Q ialah image. Bagi segi 4P, di bawah satu translasi. Nyatakan vektor translasi. Pilih salah satu titik. Saya pilih titik ini. Titik yang sepadan. Ah. Jadi, untuk nilai yang dekat atas adalah ke kiri ke kanan. Jadi supaya kita boleh pergi ke image, kita perlu pergi ke kiri sebanyak empat langkah. Jadi negatif empat. Sebab dia pergi ke kiri, arah negatif. Ke atas tiga langkah. Jadi ke atas tiga langkah. Positif tiga. Antara A, B, C, D, kita perlu bagikan jawapan A. Iaitu vektor translasi dia adalah negatif 4 diikuti dengan 3. Soalan nombor 4. Rajah 2 menunjukkan PQR ialah garis lurus. Kita tahu sudut Y sudah masuk ke sukuan yang kedua. Sekarang, diberi tangent X ialah 3 per 4. Jadi, fokus kita adalah X, bukannya Y kita mau isikan nilai 3 per 4 ini. 3 per 4 datang dari tangent. Jadi 3 per 4, apakah wakilan dia? Wakilan dia adalah toa. O per A. Toa. Jadi kita boleh isikan maklumat 3 dan 4 dalam gambar rajah. Ikut maklumat toa. Jadi toa x o dia tekak sini jadi o kita isi tiga a sini kita isikan empat sekarang kehendak soalan minta kita carikan cos y kita semak cos y ini dia datang dari sukuan yang kedua. Sukuan yang kedua, kita tahu X suga. Sukuan yang kedua, sign sahaja yang positif. Untuk cos, dia adalah negatif. Untuk cos, kita perlu isikan maklumat kah A per H. Maklumat A per H ini, kita perlu rujuk sudut dia. Sini adalah sudut Y. Sudut alpha dia, kita perlu ambil sudut yang persebelahan dengan sudut Y. Jadi sudut persebelahan dengan sudut Y iaitu sudut X ini. Jadi ini adalah sudut rujukan sepadan bagi sudut Y. Nak carikan A per H. A tak ada masalah. A kita tahu A adalah 4. Tapi Hash kita perlu cari. Kalau kita nak carikan hash, kita perlu gunakan Pythagoras Theorem. Yaitu kita akan gunakan opposite square tambah adjacent square sama dengan lima. Sekarang boleh kita isikan maklumat a persamaan tengah empat hash persamaan dengan 5. Dapat jawapan B. Soalan nombor 5. Diberi cos theta persamaan dengan negatif 0.9063. Kalau nak cari sudut dari kalkulator, sudut theta memang tidak dapat. Apa yang boleh kita cari? Kita hanya boleh carikan sudut alpha. Jadi sudu alfa kita hanya boleh ambil nombor positif sahaja. Tidak boleh kita key in negatif. Jadi kita hanya boleh ambil nombor positif sahaja. Sekarang kita carikan sudut rujukan sepadan. Kita perlu pakai anti cos. Anti cos 0.9063. Anti cos 0.9063. Jawapannya adalah 25 darjah. Alpha adalah 25 darjah. Sudut teta ini dia datang dari sukuan yang nilai cos dia adalah negatif. Sukuan kedua dan ketiga. Ya, sukuan kedua dan sukuan yang ketiga. Jadi, kita lukiskan rama-rama ini supaya kita dapat imaging. Untuk sukuan yang kedua, ada tiga orang kawan. Kawan teta, kawan 180, kawan kita akan gunakan kawan besar iaitu 180 tolak dengan alfa 25 darjah. Dan satu lagi jawapan tatan dari sukuan yang ketiga. Yang ketiga juga ada teta 180 dan alfa. Kawan besar dia sendiri. Kalau dia sendiri kita perlu tambah dengan sudut rujukan sepadang. Hasil tolaknya 155. Satu lagi 205. Jadi jawapan yang betul adalah 2 dan 3. Hubungan antara XYZ ditunjukkan oleh persamaan y z kuasa dua per x sama dengan lima. Nyatakan hubungan x y dan z dalam perkataan. Bentuk yang dia bagi bukan bentuk ubahan. Persamaan dalam bentuk ubahan kita perlu sendiri tulis. Kita semak soalan a b c d. Ha, jadi artinya y sahaja yang berada di depan. Yang lain z kuasa dua x semua perlu pindah ke sebelah belakang. Hubungan dia adalah tarak betul? Mm. Apabila dia pindah ke belakang, tari tarak akan jadi pahagi. Jadi dia akan tulis tekak bawah. Apakah hubungan dia dengan tuang rumah Y ini? Bahagi. Bahagi. Kalau dia mau pindah, dia akan tarik bahagi jadi tarap. Jadi jadi tarat, tarat artinya tulis dekat atas. Z kuasa 2 sudah pindah. X pun sudah pindah. Ubahan dalam bentuk persamaan sudah kita bentuk. Sudah kita bentuk, barulah boleh kita tuliskan dia dalam perkataan. Jadi perkataannya Y berubah. Kalau dia bersebelahan, artinya Secara langsung dengan x tan secara 0 sang dengan ah ha, ini ada z kuasa dua tengah kuasa dua z jadi jawapannya adalah c diberi bahawa p q kuasa satu berdua sama dengan k tengah keadaan k adalah pemala pernyataan manakah yang benar jadi soalan ini Siapa adalah tuan rumah? P. Ya, P adalah tuan rumah. Jadi tuan rumah ini dia tidak mau ada orang bersama dengan dia. Yang lain semua perlu halau pergi ke sebelah kanan. Jadi macam mana kita halau? Kita semak hubungan dia. Q adalah kawan rapat dengan dia. Jadi hubungan dia adalah tarap. Apabila pindah dia akan jadi pahagi. Pahagi, kita perlu tulis dekat sebelah bawah. Macam mana kita nak huraikan dia dalam perkataan? Jadi, dalam perkataan, kita akan tulis, P, berubah secara songsan. Okey, dua ini mungkin jawapan ini adalah salah. Okey, secara songsan, tengah, kita semak indeks dia. Nombor indeks dia dia adalah ada satu per. Jadi yang ada satu per ini, inilah yang menyebabkan dia adalah punca kuasa tua. Jadi jawapannya adalah D. Ke soalan nombor 8. Yang manakah mewakilkan hubungan? Y berubah secara langsung dengan X kuasa 3. Kalau dia nak kuasa X kuasa 3 Jadi semua ini kita perlu buat kuasa 3 Jadi 1 kuasa 3, 1 2 kuasa 3, 8 3 kuasa 3, 27 4 kuasa 3, 64 Jadi kita mau cari hubungan dia dengan Y jadi, Untuk jadikan Y nilai S kuasa 3 ini, apakah yang perlu dia buat supaya dia boleh jadikan nilai Y? Perlu kali dengan apa? Satu. Satu. Jadi kita semak, adakah semua ini memang kali dengan satu? Jadi kita dapati semua ini kali dengan satu. Jadi dia ada sesuatu nilai pemala yang tetap, yaitu satu. Jadi A adalah jawapan. Kita mau semak B. B ada kata yang mempunyai pemala K ini. Kita semak. S kuasa 3 iaitu 1 kuasa 3, 1. Ini kuasa 3 sepatutnya 8. Sepatutnya ini akan jadi 27. Ini jadi 64. Sekarang, target kita macam mana 1 ini boleh jadikan 1? Kali 1. Tapi 8 jadi 16 Dia adalah kali 2 27 jadi 81 Ini kali 3 64 jadi 256 Ini telah kali dengan 4 Cuba kita semak sekarang Adakah jadwal yang kedua ini Dia mempunyai penmala yang tetap? Tidak tidak. Jadi, dia bukan satu hubungan. Sebab dia tiada pemala yang tetap. Jadi, sama juga dengan soalan yang C dan D. Kita dapati, dia tak ada pemalah yang tetap. Hanya A sahaja yang mempunyai pemala yang tetap. Iaitu, K dia persamaan dengan satu. Jadi, yang mewakilkan hubungan Y alpha X kuasa 3 jawapannya adalah A. Sembilan, dalam satu kerja suka lelah, dua orang pekerja lelaki telah ditugas mengecap dinding sebuah tewang. Masa diper diperlukan untuk mengiapkan tugasan mereka adalah 2 jam 30 minit. Diberi masa tipe ubah. Okey, mari kita tuliskan hubungan dia. Hubungan dia adalah tipe ubah secara songsang. Tulis dekat bawah dengan bilangan pekerja iaitu pemboleh ubah Y. Ha, itu sahaja. Jadi artinya atas ini adalah 1. 1 per Y. Sekarang dia minta kita carikan nilai. Ha, kalau carikan nilai, artinya kita perlu tuliskan dia dalam bentuk 6 petak. Jadi 6 petak sebelah atas sudah kita lengkap. T alpha 1 per Y. Lepas tu, kita gunakan highlighter yang dua warna ini. Highlightkan dua pasang maklumat. Isikan maklumat ke dalam enam petak. Jadi, enam petak ini kita isikan yang ikut huruf tujuh ini. Untuk warna biru punya maklumat. Mari kita isikan. Jadi, masaria dia sudah terangkan dekat sini masa yang perlu kita kira adalah masa dalam minit ah eh? tapi dekat sini ada jam ada minit kita perlu tukarkan 2 jam 30 minit ini dalam minit iaitu 2 ini perlu kali dengan 60 tambah dengan 30. Jadi tapaklah 150 minit. Jadi masa adalah 150 minit sudah kita isikan. Lepas tu diikuti dengan 1 per y. Nilai y nya adalah 2. Kita isikan 2. Tengah-tengah sini letak sama tengah. Okey, maklumat yang pink color sudah kita isi. Sekarang kita nak isikan maklumat yang blue color. Jadi blue color masa yang kita nak cari. Jadi masa kita nak cari, kita letakkan T. Satu per. Kali dengan satu per. Tulis dekat atas. Per lima. Seratus lima puluh per alpha X. Alpha equal Lepas tu pecahan satu kali lima sebelah bawah adalah dua kali satu. Shift, solve, equal. Kita tunggu jawapan. Semua dapat jawapan enam puluh, sepuluh. Tiba-tiba hawa y per ubah secara songsan dengan 2x tolak 1. Apabila y sama dengan 2, x sama dengan 3. Carikan nilai x apabila y sama dengan negatif 2. Jadi soalan ini dia minta kita carikan nilai. Jadi kita boleh isikan nilai ini turutan untuk biru yang sebelah bawah untuk pink color. Sebelah atas dulu. Sebelah atas yang blue color punya white 2 diikuti dengan satu per yang blue color punya x adalah tiga tapi dia ada dua x tolak satu jadi kita perlu isikan juga dua x dia adalah tiga kali dengan tiga tolak dengan satu oke okay, kurungkan ini yang warna biru sekarang warna pink color kita isikan Nilai Y-nya adalah negatif 2. Nilai X yang perlu kita cari. Kita letakkan kurungan. 2X tolak 1. Asalkan kita boleh tuliskan persamaan dia. Bolehlah kita carikan jawapan pakai kalkulator untuk carikan nilai X. 2 per negatif 2. Alpha equal lepas tu pecahan satu kali dengan kurungan dua alpha x tolak satu kurungan tutup sebelah bawah kurungan dua kali dengan tiga tolak dengan satu kurungan tutup sudah kita tekan shift solve equal Ada tapak jawapan negatif tu Ya. Ha? Yeah. Jadi kita sambung minggu depan ah. Ha? Okay, thank you class. Okay, cikgu okay, bye. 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 Yeah bye.